Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Pengerusi serta ahli jawatan kuasa pentadbir Masjid Mujahidin dan juga para penonton sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita sambung pelajaran kita tentang tafsirul Quran. Sebelum kita masuk pada ayat yang ketujuh, sama-sama kita mulakan dengan suratul Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Para penonton sekalian, kita sambung tentang ayat yang ketujuh sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, di dalam surah Al-Mulk. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Yang bermaksud apabila mereka dilemparkan ke dalamnya, yakni ke dalam neraka, mereka mendengar jeritan neraka yang mengerikan, sedang neraka itu menggelegak. Allahu Akbar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ayat ini berkaitan dengan ayat yang sebelumnya, iaitu ayat yang ke-6, diuntukkan bagi orang-orang yang menyangkal kepada Tuhan. Maknanya mereka tak percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, tak percaya adanya Tuhan, tak percaya Tuhan itu Maha Esa, tidak percaya yang Nabi SAW yang membawa wahyu daripada Tuhan, daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang seperti ini akan dicampakkan ke dalam api neraka Jahannam. Dan api neraka Jahannam ni azabnya cukup pedih. Dan itulah seburuk-buruk tempat kembali, wa bi'sal masir, pada ayat yang ke-6. Dan disitulah tempat seburuk-buruk tempat kembali bagi orang yang menyangkal adanya Tuhan, yakni adanya Allah. Maka itu pada ayat yang ketujuh Allah Subhanahu wa taala peringatkan kepada orang yang masuk dalam neraka. Jadi orang yang masuk dalam neraka ni tuan-tuan, mereka cukup merasakan terperanjat diri mereka kerana mereka dimasukkan ke dalamnya dan melihat api neraka ini menyulap-nyulap sehingga kan api ataupun air yang menggelegak di dalam api neraka cukup menggelegak, cukup panas. Itulah bagi mereka yang menyangkal adanya Tuhan dan kedengaran jeritan-jeritan kesakitan ahli neraka. Kemudian tuan-tuan, huraian daripada ayat yang ketujuh ini, Allah Subhanahu wa taala nak menggambarkan bahawasanya neraka Jahannam itu mengandungi seksaan. Tidak ada nikmat yang Allah berikan dalam neraka ni. Semuanya akan diadakan seksaan yang cukup mengerikan. Tingkatan neraka ni sebagaimana kita tahu ada 7 tingkatan. Semua tingkatan neraka ini adalah cukup pedih azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian suasana yang cukup menakutkan. Ada juga yang dirantai, ada juga dipasung tangan mereka hingga ke tengkuk. Ini gambaran Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahawasanya ahli neraka begitu sekali mereka diazab. Mereka walaupun mereka diazab, tapi tangan mereka ni tadi tidak dapat nak mengelakkan daripada apa-apa yang diazab dalam neraka ni. Mungkin kita di dunia ni tuan-tuan, kalau mungkin tangan kita tidak diikat, kaki kita tidak diikat, mungkin kita boleh mengelak daripada tempat-tempat yang mungkin yang terkena pada diri kita. Kalaupun ada siraman air, kita boleh mengelak. Tapi bayangkan tuan-tuan, sudahlah kita masuk dalam neraka, kemudian dipasung lagi, kemudian kita diikat lagi, maknanya Masya Allah tidak boleh bergerak, akhirnya menyebabkan kita hancur dalam neraka itu. Kemudian apabila orang kafir itu dicampakkan ke dalamnya, akan kedengaranlah jeritan yang mengerikan seperti suara keldai. Sesungguhnya suara yang seburuk-buruk suara ialah suaranya keldai. Tuan-tuan mungkin pernah mendengar dan melihat bagaimana suaranya keldai tuan-tuan. Saya memang pernah berjumpa dengan keldai, tapi bila mana melihat jeritan, mendengar jeritan keldai itu cukup menakutkan tuan-tuan. Rasanya kalau dia jauh daripada kita beberapa meter,
tapi kedengaran kuat, begitu kuat sekali tuan-tuan. Dan amat buruk jeritan. Seperti itu dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang dimasukkan ke dalam neraka malahan mungkin lebih hebat ataupun lebih menakutkan daripada suara keldai itu. Allahu Akbar. Itulah jeritan yang amat menakutkan oleh orang-orang kafir apabila mereka dimasukkan ke dalam neraka jahanam. Allahu Akbar. Kemudian tuan-tuan, ayat yang ke-8 Allah Subhanahu wa taala sambung, takadu tamayyazu minal ghaiz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير, yang bermaksud hampir-hampir iaitu neraka itu pecah berkecai lantaran marah. Setiap kali dilemparkan ke dalamnya sekumpulan yang orang-orang kafir, itu penjaga-penjaga neraka itu, malaikat-malaikat yang menjaga neraka itu bertanya kepada mereka, tiadakah pernah datang kepada kamu, yakni di dunia dulu, seorang pemberi peringatan? Masya Allah. Bukankah sudah diberikan peringatan? Siapa tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Allah Ta'ala turunkan para rasul, para anbiya. Malahan mereka ni tadi ingin membunuh para rasul, utusan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun zaman sekarang tidak ada lagi rasul tuan-tuan, tetapi para ulama, mereka ini adalah pewaris para nabi. Tetapi ada di antara orang-orang kafir ini tadi tidak nak mendengar ataupun menerima wahyu daripada Allah yang diturunkan kepada nabi, kemudian didakwah, disampaikan kepada ulama-ulama, dan akhirnya mereka sendiri tidak nak dengar pada ulama-ulama tersebut. Jadi bermakna tuan-tuan, peringatan demi peringatan supaya orang-orang kafir ini tadi menyembah Allah. Tapi sayangnya mereka tak nak menyembah Allah Subhanahu wa taala walaupun sudah diberi peringatan. Ini yang dikatakan oleh para malaikat ataupun penjaga neraka, mengatakan bukankah mereka telah diberikan peringatan untuk menyembah Allah, tapi mereka enggan, sengaja mereka tak nak jauhkan diri daripada Allah Subhanahu wa taala, dan akhirnya tidak ada seorang pun akan menolong mereka. Moga-moga tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala menguatkan hati kita, hidupkan kita dalam keadaan kita beriman kepada Allah dan mati juga dalam keadaan beriman kepada Allah. Ya Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman. Ya Allah, hidupkanlah kami dalam keadaan kami sedang beriman kepadamu, dan apabila Engkau tarik nyawa kami, kami mahu pun ya Allah, kami mahukan nyawa kami juga dalam keadaan beriman untukmu Allah, untukmu ya Allah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.